Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini uh, saya dan uh, Azlin uh, kami akan membentangkan berkenaan dengan tugasan berkumpulan yang bertajuk Pasaran Ekuiti Patut Syariah uh, vs Conventional. Analisis instrumen, isu dan asas syariah dalam Islamic Capital Market. Dan uh, uh, pembentangan ini akan dimulakan uh, oleh uh, Saudari Azlin. Sahabat saya dengan uh, pengenalan uh, Ok Azlin uh, boleh mulakan Okey, untuk pengenalan Kewangan Islam sebagai sistem alternatif yang adil dan telus Hal ini kerana sistem kewangan Islam mengamalkan prinsip Iaitu uh, tidak ada uh, riba, gara dan juga maizir Baiklah Uh, selain keuntungan, kewangan Islam menitikkan kesejahteraan sosial dan juga keadilan dalam pengagihan harta. Manakala dengan memahami perbezaan antara sistem Islam dan sistem konvensional, masyarakat dapat menilai pilihan pelaburan yang sesuai serta menyedari kelebihan sistem berlandaskan syariah kerana syariah itu selari dan itu uh, direct apa yang Allah swt inginkan kepada hamba-Nya. Okey, seterusnya, uh, instrumen kewangan Islam, sukuk. Baiklah, definisi sukuk. Sukuk ialah uh, sijil pelaburan yang mewakili pemilikan ke atas aset sebenar atau projek. Itulah sukuk. Pelabur menjadi pemilik bersama kepada aset dan berkongsi hasil sebenar, bukan sekadar menerima faedah tetap dan a uh, berlandaskan kontrak syariah seperti ijarah, wakalah dan murabahah struktur ini memastikan setiap keuntungan itu datang daripada aktiviti ekonomi yang sebenar, yang real, yang nyata dan bukan hasil pinjaman yang berfaedah. Baiklah, contoh sukuk di Malaysia ialah Khazanah Nasional Sukuk Hijau, itu Green Sukuk. Seterusnya, instrumen keuangan konvensional, bond. Definisi bond, surat hutang yang memberi pulangan faedah tetap kepada pelabur berbeza dengan sukuk tadi. Dan untuk bond uh, tiada asas syariah atau pemilikan aset sebenar. Okey, keuntungan diperoleh daripada faedah iaitu riba dan uh, bukan aktiviti yang uh, ekonomi yang sebenar. Manakala tidak sejajar dengan prinsip Islam kerana kita tahu bond konvensional mengandungi unsur riba. Baiklah, seterusnya perbezaan aspek operasi Okey, uh, antara komersial dan sistem kewangan Islam. Semua urus niaga perlu berasaskan kontrak syariah seperti murabahah uh, iaitu jual beli, ijarah uh, sewaan, mudarabah perkongsian untung. Manakala konvensional pula operasi berasaskan faedah ataupun speculation ataupun spekulasi sering melibatkan uh, derivative, futures dan options yang tidak disandarkan kepada aset sebenar dan risiko dan keuntungan diagihkan secara adil dan setiap transaksi perlu membawa manfaat kepada masyarakat serta ekonomi sebenar. Okay, manakala uh, perbezaan dari uh, aspek kontrak pula uh, semua pihak mesti jelas dengan syarat dan risiko kontrak serta bebas daripada penipuan dan ketidaktentuanlah. Ini merupakan perbezaan yang pertama antara sistem konvensional Islam dan sistem kewangan Islam. Yang kedua menggunakan akad seperti mudarabah dan musyarakah. Okey, pelabur dan pengusaha berkongsi keuntungan mengikut nisbah yang dipersetujui manakala kerugian ditanggung secara adil. Dan konvensional pula kontrak menjamin faedah tetap tanpa mengambil kira prestasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Nama saya Muhammad Hisham bin Ramli Nombor metrik 284069 Jadi, jadi hari ini saya akan menyambung Perbentangan oleh sahabat saya uh, Azlin uh, Berkaitan dengan perbezaan Aspek keuntungan Dalam Islam, keuntungan Diperoleh melalui aktiviti ekonomi Yang sebenar, ianya melibatkan Pelaburan dalam aset atau perniagaan Sebenar dan bukannya sekadar Transaksi di atas kertas Manakala daripada sudut konvensional, uh, keuntungan melalui riba dan uh, spekulasi pasaran uh, ini menyebabkan pelaburan tidak mempunyai nilai sebenar dan boleh menyebabkan ketidakseimbangan dalam ekonomi. Uh, Islam pula menilai keberkatan serta kesan sosial terhadap keuntungan. Pelaburan mestilah memberi manfaat kepada masyarakat dan mengelakkan sektor haram seperti arak, perjudian ataupun pornografi seterusnya kita akan uh, tengok juga berkenaan dengan perbezaan dalam aspek etika dari sudut uh, agama kita Islam larangan terhadap riba, ghar dan maizir yang mana setiap transaksi mestilah bebas daripada sebarang usul pendasan dan ketidaktentuan yang berlebihan pelaburan hanyalah uh, dan, uh, perlu dilibatkan dalam sektor halal. Aktiviti-aktiviti seperti melibatkan alkohol, perjudian dan produk haram adalah dilarang sama sekali. Uh, selain itu, Islam juga menekankan tanggungjawab sosial. Ini dapat dilihat berdasarkan uh, institusi kewangan Islam yang digalakkan uh, dalam membantu masyarakat melalui zakat, wakaf dan qard hasan. Dari sudut konvensional uh, tiada hak etika dalam pelaburan dan syarikat boleh melabur dalam apa sahaja yang asalkan menguntungkan tanpa mengambil kira kesan sosial ataupun moral. Seterusnya uh, kita akan lihat kepada isu saham tidak patuh syariah dan penyelesaiannya. Uh, kalau kita tengok yang pertama adalah masalah utama. Uh, pelaburan dalam syarikat yang terlibat dalam aktiviti yang tidak halal Contohnya syarikat berkaitan penjualan arak, perjudian ataupun faedah uh, Jalan penyelesaiannya adalah melalui uh, saringan syariah oleh Suruhanjaya Sekuriti Malaysia uh, Melalui saringan ini, hanya syarikat yang memenuhi kriteria syariah sahaja Yang disenaraikan dalam Leaf of Syariah Compliance Securities Kesan positif daripada usaha ini adalah dapat menggalakkan pelaburan yang lebih beretika dan mengelakkan dosa riba. Pelabur Muslim akan dapat melabur dengan tenang dan yakin terhadap sumber keberuntungan yang dijana oleh mereka. Seterusnya, kita akan lihat kepada amalan sebenar di Malaysia. Apakah sebenarnya yang terjadi dalam sistem kewangan di negara kita pada hari ini? Yang pertama adalah Malaysia sebagai penerbit suku terbesar dunia Dan menyumbang lebih daripada 30% daripada jumlah suku global Menjadikan Malaysia sebagai salah satu pusat keuangan Islam uh, yang utama di dunia Contoh amalan adalah Contoh amalan adalah MGII Sukuk Wakalah oleh Kazanah Nasional Sukuk Hijau oleh Tadau Energy yang mana pembiayaannya digunakan untuk projek pembangunan pendidikan, kesihatan dan tenaga yang boleh diperbaharui. Kesan akibat daripada uh, amalan ini adalah uh, menyokong pertumbuhan ekonomi dan juga menarik pelabur antarabangsa untuk terus datang melabur di di Malaysia. Ini menunjukkan uh, kewangan Islam tetap boleh bersaing dengan sistem konvensional secara praktikal. Uh, kita sambung lagi berkenaan dengan amalan sebenar yang yang ada di negara kita. Uh, selusinya adalah dana patuh syariah dan islamic rates ianya melibatkan pelaburan dalam hartanah perniagaan halal dan dan juga aset produktif selusinya adalah integrasi antara perbankan islam dan takaful contohnya adalah seperti yang uh, dilaku dilakukan oleh RHP Islamic Bank yang mana bekerjasama dengan takaful Malaysia dan Tokyo Marine Melalui platform uh, bank Takaful, itu juga akan memberikan manfaat kepada masyarakat melalui uh, peluang menyediakan pelindungan kewangan dan juga mengurangkan beban hutang berfaedah dan juga, dan juga meningkatkan kesedaran terhadap produk-produk halal. Yang terakhir adalah uh, kesimpulan bagi uh, tugasan ini, uh, kewangan Islam. Sebagai sistem holistik dan beretika, ini kerana mereka menekankan keseimbangan antara keberuntungan dan tanggungjawab sosial. Selain itu, ia juga berbeza secara ketara daripada sistem konvensional. Islam menolak riba dan ketidaktentuan, sedangkan konvensional menumpuk kepada keuntungan semata-mata, tanpa mengambil kira nilai-nilai moral yang telah saya sebutkan tadi. Selain itu juga, kewangan Islam selaras dengan maklumat syariah iaitu menjaga nyawa, menjaga agama, menjaga akal, keturunan dan harta demi kesejahteraan umat yang lebih baik. Sebagai kesimpulan umum, sistem kewangan Islam bukanlah sekadar satu alternatif tetapi ianya merupakan satu keperluan bagi mencapai keadilan dan kemakmuran ekonomi dari sudut global. Itu saja daripada saya. Uh, وبالله التوفيق والهدايه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته